وسهلا الى قناتي معلمه رساله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وصباح الخير. انتم معي معلمه رسفزيله في قناتي معلمه رسفزيله. اهلا وسهلا ومرحبا بكم. انا من مدرسه ابتدائيه بهوسبا اوكي وفي اكاديمي يوتيوب اوكي. هيا نتعلم اللغه العربيه، هيا بنا. طيب ايها التلاميذ، اليوم ندرس عن موضوع الوقت كالذهبي. كده masih di tajuk yang sama yaitu الوقت كالذهبي. Dan hari ini kita akan belajar menulis penulisan perkataan. Okey. Jom kita tengok. Okey. Baik, objektif pada hari ini ialah murid dapat menulis kalimah yang dipelajari dengan tulisan yang betul. Okey, jom. Okey, baik. Iftah safha mi'ah wa sab'ah. Okey, anak-anak boleh buka buku teks muka surat 107. Okey, kita akan belajar menulis hari ini iaitu kalimah amsi. Sabahun ahadun thulatha u dengan arbi'a'u. Okey, jom haya naktub. Naktub kalimah amsi. Awalan alif hamzah. Okey. Daripada atas ke bawah 1 2 3. Ya, yeah, ada 3 khutuwat. Okey. طيب بعدين ميم. ميم واحد اوكي اثنين ثلاثة واحد كوا تيجا okay. Kemudian dia naik ke sini 6 ba'din huna ila huna 7. Jadi kalimah amsi. Amsi. Okey. Syakil am si. Hal'an anzur ila kalimah sabahun. Kaifa kitabah kalimah sabahun. Baik. Okey, awalan waktu so, okay, so, ba, alif, kemudian, ha, okay, min huna ila huna, rakam wahid, kemudian, min huna ila huna, isnain, okay. Selasa, arba'ah, kemudian khamsa, ada 5. Wahuna, min huna ila huna, wahid, isnin, selasa. Masara, sabahun. Hayya nushakkil. Sabahun. Sabahun. الآن نكتب كلمة أحد. هاري أحد. نكتب أليف همزة هي حاد. حاد. كي حروف أليف seperti biasa ada 3 langkah. 2 3 langkah. Okey, mana kalau ha dari sini ke sini 1, ke sini 2, naik atas 3 dan turun ke bawah balik 4. Jadi ada 4 langkah. 4 khutuwat. Fasara a ha dun. Hari ahad. Ahadun, hari ahad. Okey, ila kalimah akhar
ثلاثاء. كيف كتابه كلمة ثلاثاء كجم؟ هيا نزور. أولا نكتب ث كي بعدين ألف ث ثلا. من هنا إلى هنا ومن هنا إلى هنا كدوا. بعدين naik atas ni. Tarik naik atas. 3 4 3. Okey, turun ke bawah 4. Bakdin huna mi huna 5. Ada 5 langkah nak tulis sula. Okey. Sa. Okey, kau nak tutup sa. Sa alif. Min huna ila huna 1 2 3. Okey. Hamzah ba'din. Wahid isnani. Ha, fasara. Maka dia jadilah apa? Ha, jom kita try tulis tengok dalam kesemua sekali. Sebab ni dia jawab banyak kan. Okey. Su la sa. Okey. Allahu Akbar. Su la sa. Su la sa. Okey. Khalas. Kalimah akhirah arba'u. Ayah nazur. Awalan naktub alif. Alif. Okey, ra. Kemudian ba. Ain, alif. Hamzah. Kaifa naktub? Okey, mula-mula tarik dari atas ke bawah 1. Hamzah ke sini 2. Okey, kemudian 3. Ra atas ke bawah 1. Terus ke bawah 2. Ra. Kemudian ba sini 1 ke sini 2. Okey. Ain dia akan pusing ke atas ni. Salasah 3. Kemudian turun sini 4. Kemudian naik ke atas 5. Hamzah. Wa hamzah. Seperti tadi nah, wahid, wahidin, isnin. Okey, hayan syakil. Ar bi a u. Asara ar bi a u. طيب الحمد لله نكتفي بهذا القدر. أوكي هذا فقط في هذا اليوم. طيب نكتفي بهذا القدر إن شاء الله سنواصل في لقاء آخر. مع السلامة. لا تنسى لايك سبسكرايب شير.